Baik, syarat sah puasa niat iaitu pada waktu malam. Malang-malang ni benda. Ha. Neh, benda malang. Siapa tahu benda makna malang? Sebab kita dengar niat pada waktu malam. Oh, malang. Biasa ge faham dah, tak faham lagi sebenarnya. Neh, kerana faham sebenar faqih. Orang yang memahami nak dipanggil faqih. Neh, ha, kita orang awam dengar malang. Ha, malang ni gelak. Nampak? Ha, malang lain, gelak lain. Tak ada kena mengena. Faham tak? Malang tak ada kena mengena dengan gelak. Gelak tak ada kena mengena dengan malang. Arti malang ialah waktun. Satu waktu. Min ghurubi syamsi ila tulu'il fajar. Satu masa, satu ketika, satu waktu. Start daripada tergelang matahari iaitu maghrib sampai terbit fajar, waktu subuh. Faham tak? Tu dipanggil malam. Cerah ke gelap tak ada kena mengena. Ha, baru kita faham benda mana malam. Nak. Waktu kita ramai tak faham. Ha, bila tak faham barang-barang lalu. Nak naik kereta tengah hari, ku dua tang. Panas tik-tik, dada gelap nak hujan, tak nampak benda. Nak. Ha, tidak buka lapu. Tidak buka lapu. Eksiden lah. Langgar dia orang. Lah. Hujan lebat, gelak dengan orang hitam. Lebih macam gemalang. Dia buka kat lapu. Tak buka. Buat apa? Dia ada. Sebab bagi dia, buka lapu kereta bila malang. Walaupun dah tu baru pukul 2 petang, buka lah benda. Gelak ke mana pun tidak buka. Langgar di trailer, habis 5 beranak pun mati sekaligus. Tak ada kira, dia kira malam. Baru buka lapu. Betul tak? Haa, tu lah masalah jadikan. Dia tak faham, lapu bukan untuk malam. Lapu untuk gelak. Haa, tu kena ngaji. Habis kena kabar belaka. Nah, habis lah. Dia kata kalau mari dengar utung. Tak bodoh, jadi cerdik. Tak bengong, jadi pandai. Nak, hak tole ula jadi juru. Nak, hak gelak gambar jadi terang lalu. Betul tak? Ada pula tunggu malang baru buka api. Neh. Lalah orang tak nampak orang motong, dia mari dah hujan lebat, orang motong. Orang ingat dia tak ada. Kong mati situ le. Betul tak? Akibat kebodohan sendiri. Dia ingat buka lapu kereta bila malang. Ha, ni nak kabur malang. Malang min ghurubi syamsi ila tulu'il fajar. Malang artinya satu waktu daripada tenggelang matahari sampai terbit fajar. Tenggelang matahari. Ni kaki langit. Ni matahari. Buat contoh lah. Kan kata tu tudung cawang. Dah. Lagi ke pokok ni. Ni. Ni contoh matahari. Ni bila gini ada sikit lagi. Ni orang putih panggil sunset. Faham tak? Orang Arab panggil ghurub. Ghurubus syam. Faham? Ghurub ni tenggelam. Ne? Ha, waktu ghurub dipanggil maghribun. Waktu tenggelam. Faham? Jadi bila masuk gini, belum lagi malam. Gini sikit dia ada. Copeh. Nak? Ha. Dok lagi malam. Ngak hilang terus dah. Bulat tang hak atas. Itulah al-lail namanya malam. Maka bila tenggelam dah ni, dapat nama malam. Nak bila malam, maka itulah tempat soh berniat. Itulah tempat boleh berbuka puasa. Inilah masanya boleh kita semayang maghrib. Faham tak? Ha, dia kait dengan banyak hukum lah. Nak kenal. Tapi biar tergelang di kaki langit. Jangan tergelang atas atap balai raya. Tak nampak dah. Nampak? Ha. Dia tengok kotikat, oh, tak ada atari. Lindung balai raya. Nampak? Dia pun makan nasi mulai-mulai ada atas lambu. Nampak? Ha. Maka apabila tergelang, itulah boleh berniat. Walaupun orang tak bang lagi, walaupun tidak lagi kedengaran azan, walaupun tengok di kalendar lambat lagi, itulah malam namanya. Contohnya matahari tergelang bulatang pukul 7. Kalendar tulis 7:03. Faham? Hak mana paling betul? Syahadah. Tengok dengan mata paling tepat. Faham? Haa.
Jadi start daripada tergelam matahari sampai kepada terbit ataupun masuk waktu subuh, kau pandailah matu waktu tu masih boleh berniat. Nampak? Itulah boleh niat. Daripada kita niat garik, isa, paisa, kau 10, kau 12, 2 setengah, 3, 4, 5, 4, 50, 4, 62, 5 suku, boleh berlaku. Faham? Ha. Sebelum terbit waktu subuh. Baik.